Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabi isyrahli sadri wa li amri... wahlul wa lundatan min lisani yafkau kauli. Terima kasih penguji tetap... ...yang bahagia Ketua Pergerakan Putih UMNO Malaysia... ...yang bahagia Naib Ketua Pergerakan Putih UMNO Malaysia... ...bahagia para pegawai Pergerakan Putih UMNO Malaysia... Barisan ESKO Pergerakan Puteri UMNO Malaysia Wakil-wakil Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Yang bahagia kedua Pergerakan Puteri UMNO Negeri-Negeri Wakil Mahasiswa-Mahasiswi Perwakilan Sidang Hadirin yang dirahmati Allah sekalian Saya Nurul Amirah Muhammad Yusof Ketua Pergerakan Puteri UMNO Negeri Melaka Merangkap Ketua Pergerakan Puteri UMNO Bahagian Masjid Tanah Salam Melaka ku maju jaya, rakyat bahagia, menggamit dunia. Berani laksana tuah, bijak laksana jebat. Take line terbaru negeri Melaka. Kita orang Melaka biasa dengan pantun tadi ada kapal dagang dari seberang. Pantun dari saya, Alung Amal Ketua Puteri, Kemudi Bahtera, Nahkoda Bijaksana. Perjuangan putri tidak akan berhenti. Ekonomi orang muda, fokus utama. Hari ini cukup bertuah pada saya sebenarnya. Thank you. Alhamdulillah. Terima kasih diucapkan kepada barisan kepimpinan kerana memberikan kepercayaan kepada saya untuk mengambil bahagian di dalam membahaskan usul ekonomi pada kali ini. Sedari-sedara perwakilan sekalian, kita dah selesai pilihan raya umum yang memberi wajah dimensi baru politik Malaysia. Kita dah selesai jalani pemilihan parti dan kita ni sedara-sedari yang berada di akar umbi masih lagi terima keluh kesah seterbimbang yang dibangkitkan oleh orang muda. Apa yang orang muda bimbang? Bimbang pasal masa depan, pasal pekerjaan, Kewangan, sara hidup, nak beli kereta, nak beli rumah loan tak lepas dan paling malang muda lagi dah diisytihar bankrapsi. Sedangkan saya rasa sidang perwakilan semua setuju tak sidang perwakilan di hadapan saya bahawa orang muda ini talian hidup, talian hayat kepada barisan nasional amno dan sesebuah kerajaan yang mengemudi negara setuju jadi tuan-puan saudara-saudari sekalian naratif perlu disusun cantik motifnya harus jujur dalam menyelesaikan masalah sukar nak cuba salahkan luar kerajaan 100% jika selaku pembuat dasar tidak cuba faham atau sengaja tak nak faham pasal situasi permasalahan hidup sekarang kita harus jujur memperakui bahawa ekonomi orang muda belum lagi berada dalam landasan yang kukuh dan meyakinkan ekonomi rakyat ni sahabat semua menekankan beberapa teras utama tak laksana teras ni sahabat payah satu kerajaan nak kekal berkuasa. Ekonomi rakyat ini yang pertama apa dia nak, tak kiralah dia B40 ke M40 ke T20 ke, apa yang dia nak? Pertama, makanan. Betul? Kena pastikan bahawa dengan izin food supply, food security yang intact Rakyat tak berdepan lagi dengan soal basic food, masalah tak ada ayam, tak ada minyak, tak ada telur. Ini kepentingan ekonomi rakyat. Yang kedua, lepas ada makanan, apa lagi rakyat nak tengok? Rakyat nak tengok bagaimana sebuah kerajaan itu memberikan kualiti pendidikan dah lepas dia dapat kualiti pendidikan apa yang orang muda risau lepas dia belajar hari ni SPM keluar semua fikir lepas belajar nak jadi apa apa jaminan peluang pekerjaan untuk mereka bila orang muda dah dapat peluang pekerjaan kalau dulu dia menyewa sekarang dia nak juga ada rumah betul tak dan rumah pula kenalah mirip dengan pelbagai kelas kewangan bukan harga menggila-gila. Jadi ini satu kesukaran buat orang muda. Namun statistik, wah takutlah. Baru nak masuk cadangan. Statistik menunjukkan sedara sedari semua, 75.7% orang muda bekerja dengan majikan, hanya 17% bekerja sendiri. Tapi bukan tak nak cerita pasal orang yang meniaga. Tapi cerita yang bekerja dengan majikan ni gaji kecil. Seribu lima dah tak boleh dah. Betul? Jadi cadangan daripada puteri generasi prihatin yang pertama pihak kerajaan. Naikkanlah gaji. Dah tak boleh dah. Kena bina semula simpanan. Betul? Hari tu dah keluar macam-macam simpanan I tak I Tapi I love you Tapi tuan-tuan Sedari semua Faktanya pencarum KWSP seramai 3.1 juta orang di Malaysia ini Lepas setahun tak boleh bina pun caruman simpanan mereka semula Sebab apa? Sebab gaji kecil lah Dah tak boleh seribu lima lagi dah. Sahabat saya seorang Zakiah bukan nama sebenar. Saya suka nama Zakiah. Zakiah bukan nama sebenar. Dia hidup dengan gaji 2,200. Ada anak hantar pergi taska. Kemudian duit minyak. Ulang alik kerja. Kadang nak me time makan beli sandwich. Kan? Tapi bukan sandwich dia belilah. Orang bagi. Tapi tolak pimari. Seribu lima ratus belanja habis gitu. Gaji ribu Gaji 2,200. Sian Zakia. Zakia tu bukan Zakia lain. Jadi tuan-tuan, laksana hak gaji minimum ni, hak pekerja. Dan selaras dari sekalian, kalau minta, ada satu situasi. Minta bantuan, sebut gaji RM1,500. Kalau pergi minta bantuan, maksimum gaji yang boleh menerima bantuan RM1,169 gaji seribu lima. Zakiah tadi dah belanja banyak, susah. Tapi nak mohon bantuan tak boleh. Dia kata Zakiah gaji besar. Tapi bila Zakiah pergi bank, tunjuk gaji seribu lima ratus, dia kata Zakiah banyak komitmen, tak boleh lu nak beli rumah. Sian Zakiah. Di macam mana, kat mana silap, kita kena bantu Zakiah dan semua orang muda. Jadi itu tak masuk kalau orang meniaga. Orang meniaga minta bantuan dekat agensi, dia kata apa? Kat jabatan-jabatan ke pergi kursus. Lepas satu kursus, dua kursus. Stage A, stage B. Lama Zakiah tadi kumpul sijil je lah. Meniaga belum lagi. Betul? Lepas stage A, stage B. Niaga belum lagi. Jadi tuan-tuan, sedari-sedari semua, cadangan putri juga Kerajaan perlu cipta peluang pekerjaan Dengan izin Got job security Sikit je hari jadi Jadinya Di Malaysia ni sahabat semua Graduan yang menganggur 2018 3.6% 2022 331,000 11.8% Makin lama, makin tinggi Graduan yang menganggur. Dan di Malaysia ini, peratusan ataupun jumlah graduan yang dikeluarkan daripada setiap universiti seluruh negara, seramai 300 ribu. Peluang pekerjaan hanya 93 ribu. Sikit sahabat semua. Belum lagi kita cerita pasal doktor. Saya pohon berkenaan cerita doktor, doktor muda, doktor kontrak, doktor junior. Pada hemat saya mereka ini harapnya dapatlah pembelaan oleh Kementerian Kesihatan. Naib Ketua Puteri saya, Doktor. Ada kesian dan Perdana Menteri menjanjikan tiga tahun untuk menyelesaikan masalah ini. Harapan puteri saya dan kami semua tiada yang rugi dan tiada yang rasa terpinggir. Namun tuan-tuan, sebagai penutup ekonomi rakyat, ekonomi negara dua-dua saling kait mengait. Untuk menjayakan dua-dua ini membawa aspirasi ini ada tiga teras utama. Yang pertama saudara-saudari sekalian adalah kestabilan politik. Sebuah kerajaan yang stabil lah yang boleh melaksanakan aspirasi orang muda betul? Yang kedua tuan-tuan, sahabat semua untuk menjaga ekonomi rakyat maupun ekonomi negara sebuah kerajaan itu pastilah mempunyai integriti dan kredibiliti pada kacamata rakyat dan akhir sekali sebuah kerajaan itu saudara-saudari mestilah kelihatan representasinya dilihat kompeten dan mempunyai pengalaman dalam mengurus Takbir negara, rakyat Orang muda ingin Melihat satu perubahan Yang pragmatik dilakukan Kerajaan Malaysia Madani Oleh itu bagi Mengakhiri Ucapan saya sesungguhnya Segala yang baik Datang daripada Allah Dan segala yang buruk adalah Kelemahan saya sendiri yang saya akan cuba Perbaiki Aku likaulihaza Wa astagfirullahalihualakum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh